Hello guys, welcome back to Amir Kakak channel. Okay, untuk video kali ini kita ada segmen baru, iaitu segmen random unboxing. So hari ni saya nak buat random unboxing untuk barang terbaru daripada Muji, iaitu mop and bucket. Walaupun it's just a mop, saya still nak tunjuk betapa cantiknya benda ni. So, jom kita unbox. Di sini saya dah tengok dekat display dekat hujung tahun lepas dekat Muji punya store lah. Saya tengok dia ada buat macam demo area. That's the time yang saya tengok macam benda ni macam weh, cantik je benda ni. Nice gila. Dia punya colour cantik, dia punya functionality pun okay. So it's just a mop and bucket. Tapi yang paling menarik perhatian saya adalah dia punya colour. So, jom kita buka dalam ni. Okay, dia ada this one. Dia punya instruction how to install the thing. So, dia ada this one. Dia punya bahagian bawah tu, kepala mop tu. And then dia ada this thing, bahagian kepala mop juga. Dia ada bucket. This is the bucket. And the last one is dia punya batang. So, kita buka dulu. So, jom kita install benda ni. Tengok color dia. Nice kan? Color dia tak putih. Dia macam light grey color. Cantik kan? Dia ada dia punya handle kat sini. And then, cara install dia senang je. This one, dia punya batang ni diperbuat daripada besi. Rasanya lah. Stainless steel rasanya. Okay. Cara nak install senang je. Masukkan dia punya batang tengah ni. And then, just pusing untuk ketatkan dia punya. Betul ke saya? Mesti je. Kita balik. Betul lah. Just pusing untuk ketatkan dia punya batang ni. Okay, dah ketat. And then, dekat punya bawah ni, ambil dia punya kepala ni, tegakkan. Okay, tegakkan macam ni. Baru masukkan dekat dia punya kepala, ujung batang ni. Masukkan. And then, pusing. Bagi ketat. And the last thing is dia punya you guys kalau nak masukkan ni, dia macam guna tangan pun boleh. Tapi kalau tangan kuat lah, kita kena guna kaki. Guna kaki just pijak je. Okay, jangan pijak kuat sangat. Okay, dah siap. Terima kasih. Okay guys, sekarang ni saya nak buat demonstration. Kalau kita kat sini, dekat bucket ni saya dah letak air. Dekat sini, dekat dalam ni dia tulis indicator dia. So you guys jangan letak melebihi dengan dia punya paras lah. Dia ada tulis kat sini, the maximum water level. So you guys jangan melebihi lah. So bawah ni paling banyak. Saya letak banyak sikit je sebab saya nak buat demo. First, you guys kena masukkan ke dalam ni. Besarkan. Lepas ni, transfer ke sini. Lepas tu, buka ni. Make sure buka ni eh. Jangan lupa buka lah. Dah buka, baru kita tolak naik atas, turun bawah. Atas, turun bawah. Jadi perah. Perahan tu smooth. Mungkin first time guna, tak tahu. Senang kan? Easy breezy, okay? Okay, lepas dah betul-betul kering, make sure you guys lock balik benda ni. Lock. Okay, dah lock. Boleh lah guna. Make sure tarik dulu panjang, baru lock dekat atas. Barulah mop. Kan cantik ke? Pin pun boleh. Okay. Bawa keluar. Lepas tu lock. Okay, itu sahaja guys. Saya punya unboxing dan review untuk mop daripada Muji. Mop and bucket. Dan harga dia, harga dia RM119. So you guys boleh dapatkan di Muji-Muji berdekatan you guys. Saya beli ni dekat 1U. Masa tu masih banyak lagi, so you guys boleh pergi grab. Dan selamat mengemop. Thank you. Thank you for watching guys. Bye.